kebenaran sentiasa berselera. Selamat pagi guys. Hari ini sahur kita makan mac and cheese segera. Senang je. Semudah 1, 2, 3. Mula-mula kita rebus dulu macaroni tu. Rebuskan sampai dia kembang dan lembut. Taburkan sedikit garam semasa merebus. Okey, kuah cheese je kita gunakan campuran keju segera. Ada jual kat kedai. Harga pun dalam RM12. Cara-cara nak bancuh pun ada di belakang plastik tu. Bila makaroni dah kembang, kita toskan dia. Macam saya pakai penapis tea. Ini je yang ada kat dapur. Nak cepat, tuang je dalam sikit. Nampak gebu kan? Nak makan mentah macam ni pun boleh. Seterusnya, kita buat sos dia. Masukkan ke semua tepung instan tadi. Tuangkan satu gelas setengah air. Air pakailah air menara ke air tapisan tu pun boleh. Kacang sampai sebati. Jangan berhenti. Berhenti bila ada lampu merah je. Okey, bila dah sebati tepung dengan air, barulah nyalakan api. Buka kecil je. Nanti takut dia kering sangat. Kacau sampai kisau menggelegak. Dah tu, tuangkan makaroni yang dah direbus tadi dalam kuali. Kacau lah sampai rata. Bagi semua makaroni di selaputi cheese. Ketuk sikit kuali tu, tanda masakan hampir siap. Bila dah rata, tutupkan api tu tadi. Pindahkan makaroni dan cheese ke dalam mangkuk. Dah siap, boleh taburkan sedikit hot dog atau apa-apa hiasan yang korang rasa perlu. Okey, selamat bersahur dan selamat menjamu selera guys.